Sekarang bulan yang dirindukan kini pun telah datang. Setiap jiwa mencinta menuai pengabdian. Bulan yang dirindukan kini pun telah hadir. Setiap jiwa mencinta menuai pertemuan. Ramadhan, marhaban ya Ramadhan. Bulan yang lebih mulia dari seribu bulan. Es batu dulu. Es batu. Ais banyak sini. Iya. Baik, yang kecil-kecil. Oke, maaf. Siapa dah maaf? Bapak sana. Semoga kasih sayangnya berdari berjumpa. Ya, kau kulong di pinas. Sianu kulullah. Sekira. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alim hakim. Wa qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala fil Qur'an al-'azim: A'udhu billahi minash shaitani r-rajim. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Amma ba'd. Yang dikasihi ibunda kita Hajah Dayang Husnah binti Haji Abdul Wahid, yang dikasihi tentunya pewaris wali Abang Long, yang dikasihi dan seluruh peparan biras-biras anak buah yang insyaAllah rahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam buat junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh ahli keluarga dan sahabat baginda. Keluarga yang dikasihi, di antara kemuliaan di dalam bulan Ramadan ini, keistimewaan yang diberikan daripada Allah Taala pada bulan Ramadan ini adalah dipilihnya bulan Ramadan daripada 12 bulan itu ialah diturunkannya dari Al-Quran Karim. Oleh demikian menjadi sinonim, menjadi Ramadan dan Al-Quran ini menjadi hubungan yang akrab.
kerap di antara bulan Ramadan dan bulan Al-Qur'an. Menjadi kebiasaan pada bulan Ramadan untuk makan, memperbanyakkan ibadah dan membaca Al-Qur'an, dan mudah-mudahan lepas dari Al-Qur'an itulah yang akan memperbaiki kita di hari. Amin ya Rabbal. Jadi insyaallah pada hari ini kita akan bersama-sama khatam Al-Qur'an bermula dari surah Duha, dan pada ayat yang terakhir kita akan bersama beramai-ramai selang antara surah dengan surah kita akan baca zikir la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd, baru tukar kepada qori ataupun qori yang lain. Mudah-mudahan kita niatkan, kita hajatkan, kita sedekahkan hari ini. Sekiranya anda berpahala pada hari ini, kita sedekahkan kepada kedua orang tua kita, sanak saudara kita, kaum kerabat kita. Mudah-mudahan kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kita hadratkan Nabi Mustafa SAW. Thumma ila azwajihi wa qarabatihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in tabi'in. إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وإلى ربك فارغب لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والدين والزيتون والطور سينين وهذا البلد المعين لقد خلقنا الإنسان إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى. أرآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية.
ma'asiyah nasiyatin kazibatin khati'ah falyada'u nadiyah sanada'u zabaniyah kalla la tuti'hu wasjud wa qatarib وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم بسم الله وتواصوا بالصبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وأفسد يحسب أن ماله أهلك كلا ليبذلن في الحطمة وما أدراك ما حطمة نار الله الموقدة التي تطوي على العبد إنها عليهم مؤخذة في عمل ممدد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل بينهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول لا إله إلا الله والله أكبر ولله فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد Thank you.
هم يراؤون ويمنعون الماعون لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطينا الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر لا إله إلا الله والله أكبر ولله لكم دينكم ولي دين لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد لا إياك نعبد وإياك نستعين
baik tuh kan. Allah terus sudah habis. Ada lain guys. Cerita pasal makan guys. Menuai pertemuan Ramadan marhaban bulan yang guys banyak-banyak Nino dari Anita dulu di bawah kemarin uji Anita dulu di nyanyi Leliwa kemarin ngotain ini guys. Sadap dua guys terpaksa bayi mat puting seorang ini guys dua ada guys. Semoga kami lo guys berkahi perjumpaanku. Engkau penuh berkah, engkau penuh rahmat, engkau penuh maufirah. Mantap, sudah. Duhai Ramadan, Ramadan marhaban ya. Bulan yang lebih mulia dari seribu bulan. Sampada Semelaka guys. 15 menit 3 ini. Tadi siapa yang ngomong sekarang? Ya itu mau roti canek. Setiap jiwa mencinta menuai pengabdian bulan yang dirindukan kini pun telah hadir. Setiap jiwa mencinta menuai pertemuan Ramadan marhaban ya. Mail tu jenah, gambar tu jenah. Oh, sok di dalam, mana?
sebagai pelindung. Semoga kasih sayangnya berkahi perjumpaanku. Engkau penuh berkah, engkau penuh rahmat, engkau penuh maufirat. Duhai Ramadhan, Ramadhan, marhabat ya Ramadhan, yang lebih mulia dari seribu bulan. Menusuk cipta hati menyambut Ramadhan, bulan mulia, bulan turunnya Al-Quran. Menusuk cipta hati menyambut Ramadhan, bulan mulia, bulan penuh ampunan. Nah, Jim. Amo, Jim, Amo, Jim. Suka cinta hati menyambut Ramadhan, bulan mulia, bulan turunnya Al-Quran. Penuh suka cinta hati menyambut Ramadhan, bulan mulia, bulan penuh ampunan. Penuh suka cinta hati menyambut Ramadhan, bulan mulia, bulan penuh ampunan. Marhaban ya Ramadhan, marhaban ya Ramadhan, marhaban ya manusia. Bulan yang dirindukan kini pun telah datang. Setiap jiwa mencinta menuai pengabdian. Bulan yang dirindukan kini pun telah hadir. Setiap jiwa mencinta menuai pertemuan. Ramadhan, marhaban ya Ramadhan, bulan yang lebih mulia dari seribu bulan.